PJMS 1. Dan nama saya Yo. Flexing Gucci pada LV, Balenciaga atau Givenchy. Dorang masih tak ada style, nama kopi walau oli. Brother aku semua atas bawah semua Dorang masih tak ada style, walau sarung barang ori. Still that away bro, berapa lama perlu kasih? Yang masih same bro, tiada baru masih kopi. Flexing Gucci pada LV, Balenciaga atau Givenchy. Hit 'em all, now we up, jiwaku jamakan value. Okey, Assalamualaikum semua dan apa khabar? Hari ini kami akan membahaskan isu yang sangat hangat, iaitu apa Azim? tajuk podcast kita pada hari ini ialah digital dimanfaati, adab diteladani. Okey, sebelum kami membahaskan tentang tajuk podcast kita pada hari ini, saya akan perkenalkan diri saya dahulu, iaitu saya Muhammad Hazwan Haziq bin Muhammad Sufian daripada PJMS 1 Dan nama saya Muhammad Aziz Ikram bin Azmi dari PJMS 1. sebelum tu tengok VT ini. Aku bagi tips, semua trip kamu semua. Okey, kembali lagi kita di podcast Wan dan Azim. Seperti tadi anda telah lihat VT tadi, banyak komen seperti apa itu Azim? Komen negatif yang dilontarkan oleh netizen di media sosial. Perkara ini sangat tidak beradab. Kita boleh tengok netizen hanya melontarkan kata-kata tanpa memikirkan perasaan orang lain, Azwan. Sesuai dengan kita punya tajuk podcast pada hari ini, iaitu digital dimanfaatkan dan adab diteladani. Ya, betul. Okey. Azwan, saya rasa teknologi digital banyak memudahkan urusan harian kita pada hari ini. Tetapi pada masa yang sama, saya perasan ramai orang seolah-olah hilang adab bila berkomunikasi di platform digital. Sebagai contoh, banyak komen kasar, berita palsu dan sikap tidak bertanggungjawab tersebar. Apa yang awak fikirkan tentang situasi ini? Bagi saya pula, teknologi digital ni perlulah digunakan dengan sebaiknya. Sebab kadang-kadang saya pun perasan juga dengan kecaman netizen di social media yang menjatuhkan aib, kritik sana sini. So dengan itu kita kenalah mendidik diri kita ni dengan orang lain tentang apa yang dia ajar, iaitu etika digital. Etika ni boleh membentukkan diri kita lah jadi lebih baik dan lebih beradab dalam komen di media sosial. Betul tu Azwan. Adab ni kita tidak boleh dipisahkan dari kita. Faham? Adab ni walaupun di mana juga kita berada, kita mestilah beradab. Saya selalu berfikir, kalau kita boleh jaga adab dalam kehidupan sebenar kita, mengapa kita tidak boleh menjaga adab dalam dunia maya? Kadang-kadang saya pelik, kenapa ada yang sanggup buat perkara yang tidak senonoh ataupun yang tidak beradab, seperti menjatuhkan imej orang lain dan menyebarkan fitnah serta membuka aib orang lain di platform media sosial secara terbuka. Sedangkan di luar, mereka kelihatan seperti orang baik. Saya rasa ini mungkin sebab mereka merasakan mereka tidak dikenali ataupun identiti mereka tersembunyi. Mungkin saya setuju dapat Azim, sebab kadang-kadang kat social media ni ramai yang menunjukkan kebaikannya, tapi ada juga yang sanggup membuatkan fake account yang palsu lah, untuk
menjatuhkan aib seseorang tu, macam mengkritik, kecam dia, macam dia tu tidak puas hati dengan seseorang tu, sanggup dia gunakan fake account. So di dunia yang nyata ni, kita haruslah lebih beradab lah, lebih bersopan santun lah. Jadi kalau dilihat pada sudut yang berbeza, teknologi ini memberi 1001 manfaat pada kehidupan kita jika kita gunakan dengan cara yang betul. Misalnya, kita boleh gunakan platform ini untuk menyebarkan kebaikan, berkongsi ilmu atau bantu orang lain yang memerlukan. Tapi apa yang sering berlaku pada hari ini, netizen ataupun masyarakat lebih suka untuk mengkritik atau menjatuhkan orang lain. Saya rasa mungkin sebab perbincangan dalam talian menjadi medan perdebatan tanpa kawalan. Kadang saya pun dalam chat-chat di media sosial sajalah tengok pasukan bola sepak kita menang disanjung, bila kalah dikritik. Kadang lebih di Instagram, di TikTok, lagi-lagi di Facebook. Facebook ni tahulah Azil kan, banyak netizen maci-maci yang tidak tahu perjuangan sukan bola sepak kita yang bersusah payah demi menjaga nama negara kita kan. Tapi bila kalah tu, mereka kecam, mereka sebu. Walhal mereka telah berusaha sampai tingkat yang tertinggi. So itulah contohnya bagi saya. Jadi Azwan, apakah langkah yang proaktif untuk kita menerapkan adab semasa menggunakan media sosial ini? Langkah yang proaktif lah. Okey. Nantikan selepas ini. Betul tak? Siapa Mamat ni? Bajet je lebih ni. Gaya pun tak apa-apa. Memang aku kecam lah. Mantan muka. Gila Mamat tadi tu. Rasa siapa dia kecam tu. Memang tak ada adab langsung. Kena ajar dia ni. Langkah-langkah ni. Okey, kembali lagi kita di podcast Azim dan Wan. Dengan pemandangan yang sangat indah ini, angin redup, sempoi bahasa. Okey. Seperti Azim yang telah tanya saya tadi, langkah apa Azim? Langkah ataupun cara untuk kita menerapkan adab dalam penggunaan media sosial. Langkah dalam menerapkan adab dalam media sosial, pihak pendidikan di sekolah sangat penting lah. Kat sekolah kan, mendidik anak-anak daripada kecil hingga ke besar. Mereka boleh ajar bukan sahaja tentang penggunaan teknologi, tapi dia juga tentang adab dalam teknologi. Seperti adab komen, adab macam-macam lah adab di media sosial. Dan bukan sekadar ajar cara guna aplikasi atau platform, tapi juga bagaimana untuk menjadi pengguna media sosial yang sangat bertanggungjawab. Seperti baru-baru ni saya ada dengar lah berita, banyak berita yang palsu, berita yang tidak sahih disebarkan secara meluas. So, apa pendapat kamu? Bagi saya, kalau berita palsu ataupun berita yang tidak sahih ini disebarkan secara meluas, kita sebagai netizen tidak perlulah mempercayai berita tersebut kerana kita tidak mengetahui kesahihan berita tersebut. Ataupun langkah lain bila kita boleh melaporkan berita tersebut kepada pihak yang berwajib. Kerana di Malaysia ini terdapat berbagai akta tentang keselamatan cyber ataupun tentang platform media sosial ataupun platform digital. Betul. Bagi saya, sebagai orang biasalah, kadang saya pun tengok juga dekat mana-mana post. Kadang saya pun ada juga check. Macam mana Azim? Bagi saya begitulah. Kita tidak boleh mengubah sikap individu itu secara drastik.
Jadi apa yang kita boleh buat ialah kita perlu mendidik secara beransur-ansur. Betul. Faham? Kita perlu menerapkan adab ataupun pihak media massa perlu mewawarkan tata cara ataupun adab dalam penggunaan media sosial itu sendiri. Tapi saya percaya kalau kita mulakan dengan langkah kecil seperti menjadi pengguna yang sangat bertanggungjawab yang seperti saya cakapkan tadi, kita boleh menunjukkan teladan yang baik pada semua orang. So, ia juga boleh memberikan kesan yang besar dalam masa jangka yang panjang. Betul Azim? Betul itu Azwan. Selain itu, platform media massa ataupun media sosial lah perlu mengambil langkah yang proaktif seperti kita kena memperkuat kuasakan undang-undang tentang komen yang beradab ataupun melarang penyebaran berita palsu di media sosial. Betul tu Azwan, saya setuju sekali. Kita perlulah mewujudkan suasana yang positif dalam platform media sosial. Tapi akhirnya tanggungjawab itu terletak pada diri kita sendiri dan langkah itu bermula daripada diri kita sendiri. Kita sebagai pengguna perlu ada kesedaran, perlu berfikir sebelum berkongsi sesuatu ataupun sebelum melontarkan kata-kata. Kita perlu berfikir tentang apakah impaknya kepada orang lain ataupun kepada diri kita sendiri. Betul? Kita tak boleh harapkan teknologi yang mengawal kita. Kitalah yang perlu mengawal teknologi. Betul. Sebab itulah kita kena seimbangkan dua-dua, iaitu di mana teknologi dimanfaatkan dengan sebaiknya dan adab perlu diikutikan sekali. So bila kita seimbang, kita akan jadi pengguna media sosial digital yang baik dan bertanggungjawab lah. Betul tuan. Kalau kita gunakan teknologi dengan sebaik mungkin dan menerapkan adab dalam menggunakan teknologi, seperti menjaga nilai-nilai etika ketika menggunakan media sosial, teknologi akan menjadi salah satu alat yang paling bermanfaat dalam hidup kita. Sebaliknya, jika kita mengabaikan adab dalam menggunakan teknologi, ia boleh membawa 1001 keburukan kepada diri kita atau 1001 mudarat daripada manfaat. Jadi bagi saya sebagai pengguna digital, diri saya sendiri sebagai pengguna digital, kita perlu bertanggungjawab bukan hanya untuk diri sendiri, malah kepada masyarakat. Dan di situlah penghabisan kami dalam membahaskan tentang tajuk apa Azim? Digital dimanfaati, adab diteladani. Okey. Terima kasih kerana menonton podcast kami pada hari ini. Saya Jangan lupa berharap kita punya perbincangan ini memberi manfaat kepada orang di luar sana. Azan pun sudah berkumandang. So, Jadi jumlah kami ingin mengundurkan diri kita dan insya-Allah kalau ada masa kita akan jumpa lagi. Dan jangan lupa like, share dan subscribe guys. thank you so much. One.